pagi. Mat. Cuaca lawa. Cuaca lawa. Awal tam. Awal. Aku awal kan ni. Geng, saya lama tengok. Ah, sana dia macam mendung sikit kan. Macam mendung sikit. Okey, pagi. Dan selamat kembali ke channel Vlogs. So, hari ni kan kita nak turun kayak kan selama dah lama. Hampir 2 bulan kan kita tak kayak. Oh, so hari ni kita nak turun kayak ni. Rindu betul nak kayak kan. JK2 kan. Jambatan kedua Pulau Pinang. So kami ada dalam 5-6 biji kayak. Member semua duduk loading kat sana. Ayak cun ni. Ayak dah boleh, kalau dah boleh loading lah kayak. Tu kita pun nak setak barang. Lepas tu kita lancar. Jom. Hai, kita jumpa kan. Let's go. Lempak tu ya. Tak mahu lempak tu ya. Dua, tiga. Lama dia tak mandi, pergi dia mandi. Okay, kita dah sampai berada di spot untuk kita memancing. So pagi ni mungkin kita akan try minjik tu. Kita akan try nak atas sikit. Okay, kita dapat tengok ayak tu ni dia agak kurus sikit. Kita try kat depan tu, kat atas sikit. Let's go. Cuba drop yang pertama. Pangin sikit. Pagi ni kita mula dengan ketuk-ketuk tu. Ketuk-ketuk lantai. Lupa nak kunci drag Yang ni yang bahaya kan. Lama tak turun. Sabar. Lama tak turun kan. Cuba. Sat temu. MJ. MJ. Oh, come on. Ah, dia dapat macam ni pula. Alhamdulillah. MJ. Wey, aku dah lesa dah. Wey, Kevin. Padu geng. Padu. Lesa yang ditunggu-tunggu. Pandai mancing. Tang, MJ tamu. Wey. Jom, try. Okay. Kita try Jik Abun. Cuba. Kita cuba lagi. MJ. Tak ada lagi lesen bersama orang kayuk.
Hari ni baru beli. Mantap padu. Kita cuba air eh. Syok lah. Boleh main jet ski. Tanda halus. Mantap. Ha? Mantap. Tanda halus. Suai mi kan, suai mi. Haa, boleh MJ. MJ tukar ni baru start tanda halu. Main nak try. Eh, kita sambung eh. Dia tengah rancok lah. Tak boleh lambat. Kita try. Tuan-tuan eh. Okay, so kita nak try main belah atas sikit eh. Belah bawah tadi kan lo ni ayak dia makin surut. Mungkin dia keruh sikit lah. Dia keruh. Jadi tak apa nak syok lah main jeep. So kita try naik belah atas sikit. Okay. Let's go. Okay eh. Sama kot kan. Keruh kot. Kita try. Apa lah. Sehali lah geng. Dia pun muslim lah tau. Strike ketiga. Aduh. Panic attack betul lah. So saya dalam nak ke lima jari lah geng. So saya ni kita tapau. Okay. Kulit goreng. Okay geng, kita tukar setup tak. So setup ni kita dah pasang siap lah. Jeep Guragas 30 gram. So kita try lah. Ketuk pakai 30 gram ni. Jom. 10.40 kan. 10.40. Strike keempat masih tiada. Tiada rupa. So kita try cari yang strike keempat. Come on. Tak pakai apa je tu. Ambil berapa ekor? Banyak lah. Oh, tu. Oh. Serap padu. Padu kan? Member serap padu eh. Member serap padu. Naik. Mantap. GT. Ha ha. Kasih. Padu. GT. Nice lah geng. Ada GT. Tanda lagi. Tanda lagi. Tanda halu-halu ya.
3 ekor halu ya. Wah, rezeki macam tu lah. So kita try. Okay, gang. So sampai pukul 12 lah, gang. Baru boleh 4 ekor. 3 ekor saya kecil, lepas tu saya ekor lagi. Saya table lah, saya table MJ. So sampai pukul 12, kita tak makan, kita makan dulu. Okay. So kita bawa Maggie, Maggie. Kita masak Maggie. Ha, Maggie mami. Kita masuk layak pada. Kita layak Miss Giro dulu, gang. So, kita tak makan, kita layak Miss Giro dulu. So, kita dah habis lah makan, rehat apa semua siap. So, ni pukul 12.42 kan, 12.42. So, kita nak mulakan balik sesi kita jeep. Sesi jeep kita. So, kalau kau tengok, cuaca masih sama hari yang masih sama. Masih sama macam pagi tadi. So, kita dah kenal lagi apa semua dah. Relax apa semua dah. Ha, tenaga pun dah ada lah kan. So, kita cuba. Kita jeep dari tiang tengah ni sampai ke bawah. Okay, target kita nak balik dalam keempat macam tu. Let's go, let's go. Padu. Jiti jiti. Alhamdulillah, geng. Jiti jiti. GT. Ha. Ha? Alhamdulillah. Eh. Yes. GT, GT. Say. Boleh lah, boleh tahan lah, boleh, boleh tahan lah, nak layan. Okay, mantap eh. GT kan, GT. Okay, jeep beragas kan, jeep beragas 30 gram. Mantap, jom try. Tuh, tengok, ayak dia macam mana. Alun. Tapi tak teruk kan. Normal lah, normal. Terus sebelah petang JK2 memang macam ni lah lalu. Kita cuba lagi, kita cuba lagi. Right.
Anak GP, anak GT. Aduh. Dia ambil punya kasak lah. Ingat kau apa tadi. Aduh, geng. Baby GT ya kan, baby GT. Oh. So, serat yang keenam, geng. Serat yang keenam. Kita boleh buat goreng tengok, geng. Okay. Kita boleh goreng. So, geng, kalau nampak tengok ni. Kat keempat lah, geng. 3.45. 3.45. So, member kita semua ada kat depan. Ada lagi dua orang ni kat belah atas. So, kalau nampak tengok lo ni. Ha, kita strike yang last tadi tu baby GT tu lah, geng. Baby GT tu lah. Sampai lo ni. Tak strike. Tapi kalau nampak tengok ayak lo ni. Fuh, ayak lawa, geng. Ayak memang lawa. So, kita dah lah. Ada belah belah dekat dengan darat lah. Okay. Letih juga lah ni, geng. Letih juga. So kita nak sambung ni, kita nak jeep sampai ke ke bawah. Okay, let's go, let's go. Ada juga. Oh, pasang dia buta. Ha? No. Padan dah dia makan. Rasanya kalau tak buta tu dia tak makan lah. Masih pun. Koron, teok. Padu, padu. Tak ada semua. Oh, ni ni. Padu, padu, padu. Kita ni lah, kita punya. Kita dah jadi lah. Yang 7 dan dengan MJ. MJ ni padu, eh. MJ ni, kita cari dekat stone lah. Lesen dia. Kira beli-beli kayak tu, kira tak ada lagi lesen dia. Oh, ni kali pertama kita dapat MJ. Padu, eh. Padu, padu. Dia ni kesok, kesok. Sesih lah ni. Jom tu. Bagi, bagi. Tengok memang, memang. Memang gasak ikan kamu ni. Jo, baji. Saya kan tu. Baji. Dua baji. Dia say kat orang tu. Jo. Makan jik kan? Makan jik? Padu, padu. Orang. Kira hasil semua. Boleh orang kata apa. Ada lah. Tak gasak macam biasa kan. Sebab faktor angin kot. Angin utara ni. Memang nak, nak apa, nak drift ke tiang tu memang susah, geng. Memang penat. So nak kayu mai sini, pun rasa penat juga, geng. Sebab angin dia tolak dari darat, geng. So, kalau tengok keadaan, cuaca okey hari ni. Tak sama macam windy lah. Windy kalau, kalau hari ni hujan lah. Kalau windy scam lah, scam. Windy scam. So sampai sini aku vlog untuk kali ni, geng. Semoga kita berjumpa lagi di video-video akan datang. Dan gasak lagi lah. Okay. Jom. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan bye-bye. Bye-bye.